Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga salam sejahtera. Bersama dengan Abang Art di Art Studio Tokai Production dan dalam segmen Perniagaan Tepi Jalan kali ini kita nak viralkan bersama dengan Muhammad Azfar bin Ahmad atau lebih dikenali sebagai Pak yang menjalankan perniagaan Cha Kei Tiao di tepi jalan di Batu 73 Suku, Jalan Tokai berhadapan dengan Car Wash Taman Merpati dan tidak jauh dengan arah Enterprise Tokai. Jom kita layan makan Cha Kei Tiao peniaga kecil ini. Jom. Ini ialah Warung Zikri Mini Shop Saudara Muhammad Azfar yang menjalankan perniagaan Cha Kei Tiao dan lain-lain masakan goreng. Letaknya di tepi jalan di Batu 73 Suku, Jalan Tokai, berhadapan dengan Car Wash Taman Merpati Tokai dan tidak jauh daripada bengkel membaiki kenderaan arah Enterprise Tokai. Makanan utama di sini ialah Cha Kei Tiao, di samping masakan makanan-makanan seperti mi goreng basah, mi kuah dan Maggi goreng. Dahulunya, Saudara Muhammad Azfar bekerja dengan sebuah syarikat event management di Pulau Pinang. Terkesan dengan situasi PKP dan syarikatnya tidak dapat beroperasi, 4 bulan yang lalu, Muhammad Azfar telah pulang ke kampung dan memilih perniagaan Cha Kei Tiao sebagai alternatif barunya untuk meneruskan kelangsungan hidup dan menyara keluarga. Alhamdulillah, katanya, ramai penduduk sekitar memberi sokongan kepadanya dan ramai pelanggan yang singgah membeli bungkus Cha Kei Tiao di warung ini. Dengan sokongan keluarga, Muhammad Azfar bercadang untuk terus kekal dalam bidang perniagaan Cha Kei Tiao ini dan berharap lebih ramai lagi pelanggan datang untuk membeli Cha Kei Tiao di sini. Oleh itu, kepada tuan-puan, jom kita singgah di Warung Rizki Mini Shop di Batu 73 Suku Jalan Tokai ini dan mencuba Cha Kei Tiao masakan Muhammad Azfar ini. Kita sokong peniaga kecil. Sampai di sini dahulu segmen Peniaga Tepi Jalan kali ini. Jangan lupa like, share dan tekan subscribe channel ini. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.